kita tak boleh mengharapkan semata-mata dengan hasil tangkapan ikan. Jadi yang ini kena bantu mereka ni. Kena bantu mereka upgrade bagaimana jadi usahawan, bagaimana kita boleh bagi modal mereka untuk mereka buat mungkin hasil pertanian dan juga mungkin tanaman-tanaman aquaculture ataupun ni peternakan-peternakan aquaculture. Ini yang akan kita bantu. Dan seperti contoh, kalau di nelayan di area Sekam, Limau dan Sungai Rambai, kita dah ada satu program untuk peternakan kupang, untuk peternakan kerang, peternakan kerang yang mana kalau dijangkakan bulan 12 ni hasil dapatan tu hampir lebih kurang dalam 3 ke 4 juta untuk hampir lebih kurang 180 orang nelayan yang kita beri. Dan program ni percuma bagi nelayan tak perlu bayar apa-apa, hasil tu pun juga adalah 100% untuk nelayan. Ini yang kita nak. Sebab tu saya minta untuk nelayan-nelayan kawasan-kawasan yang agak terjejas ni, kita kena pasti duduk dan juga kita kena bangunkan apakah program ekonomi, pembangunan ekonomi untuk mereka ni. Kalau kita nak suruh dia masuk dalam sektor pelancongan, apakah jenis sektor pelancongan yang kita nak? Nak buat ikan bakar ke, nak buka kedai ke? Ini yang kita kena bantu. Dan dialog hari ini sebenarnya adalah menyuarakan lah, orang kata membela nasib nelayan. Jadi hari ini banyak harapan dan suara daripada nelayan supaya membela nasib mereka lah, terutama berkenaan tentang kawasan, radius kawasan untuk mereka nelayan, di mana lokasi yang sesuai supaya tidak mengganggu kapal-kapal dagang yang ada di sekitar dalam kawasan pencarian aktiviti nelayan harian. Jadi dalam waktu yang sama tadi, dan pihak daripada nelayan sendiri mengharapkan supaya YBSCO membawa suara mereka supaya diletakkan tukun. Tukun di mana lokasi yang mereka ni tak melepasi border lah, antara daripada nelayan sendiri, dan dalam waktu yang sama juga supaya kapal-kapal kontena ni dapat mengelakkan antara satu sama lain lah berlaku aksiden dan juga berlaku kerosakan kepada jaring-jaring nelayan lah.